Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi sekali, cuba kita bagi love lagi sekali kepada mereka yang dah pencen. Hari ini kita nak cerita tentang orang pencen. Kita cerita tentang apa pagi tadi? Kita cerita tentang proses penuaan. Topiknya ialah takut tua, bukan takut mati. Semua orang takut mati ataupun setengah orang dah boleh terima mati. So sekarang saya nak cerita tentang takut tua. So saya nak cerita pada anda sekalian, macam mana supaya kita boleh menerima proses penuaan ni, orang putih kata apa, age gracefully. Pernah dengar kan? Kita tua secara nice, secara cantik cun punya. Okay, tak payah kita nak sedih sangat tu apa. Semua daripada kita pernah melalui proses muda dan sekarang dah mula peringkat yang tua pula. Baik. Saya tak kira lah kita 60 ke atas ke 70 ke atas, saya tak mau bergaduh tentang siapa yang lebih tua. Padahal atas pada 6 siri, 7 siri ni memang ada skru-skru yang dah longgar dan sebagainya. Jadi macam mana kita nak mengatasi masalah ni semua? Okey, nombor satu, kita akan jadi balik macam kebudak-budakan. Ini proses bila you dah mula buat perangai macam budak-budak tu, berarti tak kira lah you 60 ke 80 ke, you dah mula betul-betul dah tua tu perangai tu. Okey, dah mula kencing pun berselerak dan sebagainya, tu proses Alzheimer lain. Ni you masih lagi normal, tapi perangai you dah mula cepat mengajuk, cepat murung, cepat sedih dan sebagainya, tu dah mula proses kebudak-budakan. Tak dapat sesuatu you jadi mengajuk, itu people around us will be less. That's the first one. Nombor satu, orang dikelilingi kita, yang mengelilingi kita sentiasa dulu-dulu ni akan berkurangan. Nombor satu, adik-beradik kita dulu. Nombor dua, kawan-kawan kita yang seangkatan dengan kita. Kan ada yang dah pergi pun. Kalau yang masih tinggal pun, ada yang tengah, sebagainya tengah sakit. Dia mereka pun tak sempat nak melawat you ataupun nak jumpa you. You pun tak boleh nak pergi jumpa. So, you nampak gaya macam kurang orang, kurang kawan kan. Itu adalah realiti hidup untuk kita proses tua. Okey, seterusnya, kita punya anak-anak dan of course cucu-cucu kita tu, dia orang ada hal sendiri. So jangan harap sangat mereka tu, kalau tak balik bila you minta dia balik tu, you nak kena bersedih. Tolong jangan buat perangai macam tu. Okey. Seterusnya, anda percaya tak, kawan baik kita, teman tidur kita dan sebagainya, yang apa kita buat bergaduh semua tu, kadang-kadang mereka boleh pergi. Memang salah satu daripada kita akan pergi dulu, betul tak? So kalau dia orang pergi, you kena bersedia daripada sekarang. Okay? Jangan nak melata besok, pasal apa Tuhan jadikan aku dah tak ada partner sekarang. Itu katun lah kalau macam tu, betul tak? Ramai orang takut tua. Kadang-kadang you 40, 45 pun you rasa dah tua sangat. Hello, tolong steady je. Okay? Baik, learn how to live alone. Jangan sentiasa nak ada orang je keliling you. Okay? Orang putih kata embrace solitude. Maksudnya you kena menikmati keseorangan. Okey, 32 tahun tu amat muda. Gampang sangat kalau nak hidup zaman-zaman 32 ni. Ni kita nak cerita 670 ni. Macam mana kita nak menceritakan masalah kedua? Society kita dah mula couldn't care less about us. Maksudnya dia tak peduli. Masyarakat tak tengok you sangat. Dulu masa you ada pangkat ataupun you maksudnya ada title lah dan sebagainya, ada power dan sebagainya, orang respect kan. So you kena jangan terlalu mengharapkan orang menghormati you sangat-sangat. You become less famous, don't worry. Okay, you become, kalau boleh jangan se-envious ataupun nak jealous-jealous pada orang lagi dah. Tak ada masa nak grumble, nak complain, nak mengomel pasal orang tu. Tak ada masa sebenarnya, betul tak? Tolong saya beritahu nanti apa nak buat. Okay, number seterusnya ialah kita akan berkawan dengan penyakit. Mau tak mau, ada satu, dua, kadang-kadang tiga serangkai, kadang-kadang sampai satu badan yang sakit, betul tak? So kena belajar. Macam saya high blood pressure, okey. Itu salah satu penyakit tua yang kronik pula tu. Ada cara untuk mengatasinya tanpa berubat pun. Baik, kita dengar dulu. Jadi positive attitude, sikap yang positif amat ustaz. Kalau you bersikap negatif, kenapalah Tuhan bila umur macam ni baru nak bagi sakit. Memang masa ni lah nak bagi sakit, betul tak? Takkan masa muda nak bagi sakit. So you kena bersedia. Baik, bed bound life. Kita kadang-kadang jangan terkejut bila kita kena apa tu, duduk atas katil besok nanti, kadang-kadang kencing pun tak lawa, doktor masuk tube semua tu. Jadi kita kena bersedia ya. Kalau boleh, kalau you belum kena, cari jalan macam mana untuk mencari gaya hidup yang sihat walafiat. So jangan heran bila kita jadi macam infant balik. Maksudnya jadi budak dan perlu dipegang oleh orang, dibantu untuk nak pergi toilet pun. Ini semua jangan pula you panic kalau berlaku nanti. Apapun kena, apa yang tinggal kenalah bersyukur. Okey, baik.
Ujung-ujungnya jaga juga pada scammers, stock scammers tak? Orang yang suka ambil peluang pada kita yang berumur, dia ingatkan kita banyak duit kot. Dia datanglah gesel kat kita, kata nak invest ni, nak buat get rich quick scheme, apa scheme cepat kaya semua tu. Tolong orang yang telefon-telefon tu, tolong tanya dulu kawan. Provided you are still sober lah. Kalau you pun dah tak boleh ingat apa-apa, yang tu lain cerita, okay? We want to talk about take life as it is. Maksudnya ambil apa yang you ada sekarang, okay? Betulkan keadaan yang mana boleh betulkan. Kesihatan terutama sekali. Nanti kita cerita macam mana nak menyelesaikan masalah-masalah. Kadang-kadang you masih ada hutang pun, itu paling merunsingkan kepala you, betul tak? So kita kena seronok lah apa yang tinggal kat kita ni kan. Macam kita masih boleh berjalan, macam saya sekarang boleh naik kapal terbang. Kita mesti enjoy juga, mau tak mau, Nazia, betul? Okay, exclude society punya trouble, masalah-masalah politik, masalah-masalah masyarakat yang besar-besar semua tu, you jangan nak masuk campur, betul tak? Nombor satu, tak ada masa. Nombor dua, dia tak bagi satu sen pun kalau you jatuh sakit besok, betul tak? Memang betul. You masuk hospital, ada yang nak suruh RM1. Saya selalu kata, jangan ambil pot dengan dia orang punya masalah. Dan masalah anak you dan cucu-cucu you, biarlah anak you yang handle. You tak payah nak take over 100%. Membantu boleh, tapi take over 100% salah. Itu step yang tak betul. Kecuali kalau anak you pun tak sihat, itu you bantu. Okay, no problem. Kita nak bagi peringatan pula, jangan terlalu me-centered. Aku all the time. Masa aku dah terlepas. Sekarang masa aku dan apa yang aku tinggalkan sekarang ni ataupun akan tinggal ni sekarang ni, kalau you nampak boleh berbaik dengan anak-anak cucu, boleh kasih sayang yang boleh dibetulkan. Kalau dulu kok-kok you tinggal dia orang masa you kerja, zaman sekarang lah you kena berapat balik dengan dia orang. No more mistake. That's another thing. Try not to make any more mistake. Bukan dulu kita banyak mistake dah buat, banyak kesilapan. Kadang-kadang sampai yang teruk, sampai bankrupt, sampai along cari semua. Please. At 60-70, no more friend with along, no more masalah investment yang you buat berisiko tinggi. Boleh tak? Okay. Simpanlah duit sekurang-kurangnya untuk you pergi enjoy setahun dua kali, tiga kali pergi holiday dan sebagainya. Betul? Good vibes only, doctor. Yes, you only give positive vibes. Betul? Dan saya nak bagi mereka yang tak tahu apa-apa, take advantage of whatever time left. Jangan delay-delay lagi dah. Siapa? You must look at your activity yang you suka. You, most of you ada activity, okay? Jangan bagi orang tahu duduk relax, pergi kedai mengopi je. No time for that. Siapa? Sekali-sekala boleh. Tapi you kena cari peluang untuk kod-kod lagi. You minat dengan membaca, you minat dengan menulis, you minat dengan melukis, you minat dengan bergardening. Go ahead. You tak tahu berapa panjang umur you ada kan? So just make use of whatever left. As far as I am concerned, kita kena selalu orang panggil smile over small thing. You syukur dengan benda-benda kecil-kecil. You boleh bercakap, you kena happy. You boleh bernafas lagi pun kena happy. You boleh kencing pun cukup. You boleh buang air besar pun bagus. Setengah orang bila berumur ni dah naik prostate tu tak, dah bangkak semua tu, bukanlah cancer lagi pun. Cuma benign lah, hypertrophy je, besar je. Tu dah mula sembelit dan sebagainya. So kalau you boleh buang air besar, dia tiap pagi boleh minum apa tu you punya buah-buahan, makanan, sayuran semua tu, alhamdulillah. Boleh tidur nyenyak tu pun, alhamdulillah. Betul tak? So, one word, perkataan after. After ni, afterward lah. Nantilah, or later on lah, tolong. Jangan pakai lagi dah. Tak ada masa. 60 kata, there's no word after. What is after? Tomorrow? Tomorrow may no longer be here. So, you everyday live in the now. Maksudnya, live in the present. Orang dah ajar ni masa muda dulu pun, tapi tak dengar cakap. Sekarang kau dan aku tidak ada choice. We have to live now. So when I go to Kota Baru now, I must give the best. I must do the best. I must enjoy meeting the people. Jumpa orang tegur. Jangan nak sombong. Zaman sombong dah over, babe. Okay, jangan nak buat perangai aku raja lagi. Out. Okay, you are just like everyone else dan rendah diri. Lagi sedap hidup kita. Dan kita tak expect banyak sangat daripada orang pun. Okay, so here and now, you must do it now and here, okay? Perkataan afterward atau perkataan later on, tak ada dalam vocabulary kita. Lain kali kita cerita macam mana kita mempertahankan diri dalam proses penuaan ni supaya kita tak sedih. Ingat pada 90-10 punya formula saya bagi dulu, 90% daripada apa yang anda risau tak akan berlaku. So, jangan nak risau sangat. Kukulah Allah, doktor kata 60-70 mesti berkawan dengan penyakit. So, you dah jadi panik. Okay, you ketar. Sikit-sikit jantung berdebar je, you ingat heart attack. No, wait. Sabar. Saya kata, itu kena persediaan. You kena belajar sikit-sikit apa nak buat sebagainya. Dan kurangkan kena, kalau kena pun tak teruk. Faham tak? Okay, maksud saya apa 90 tu? 10% tu?
90% that you worry will never happen, 10% that yang akan berlaku nanti dalam setahun dua lagi ataupun 5-10 tahun ni kan dalam proses penuaan ni, kalau berlaku pun insyaAllah you boleh lalui dengan tenang kalau you pandai belajar daripada sekarang. Ilmu tu ada sebenarnya, contoh ilmu pernafasan, contoh ilmu apa tu, does it matter in 5 years time? In your case, in my case, don't worry about in 5 years time. Kalau benda yang you rasa bermasalah tu, it doesn't matter in even 3 weeks time or sometimes 3 days time, tak ada masalah. You jangan nak berbesarkan masalah tu. Contoh you salah faham dengan isteri you, you salah faham dengan anak you, cucu you pun tak, kadang-kadang tak dengar cakap apa sikit, you jangan nak bingung, faham tak? Jangan buntu fikiran. You kata does it matter in, dulu saya mengajar masa muda, does it matter in 5 years time? Bila saya dah matang, saya kata does it matter in 3 years time? Now I ask, does it matter in 3 days time or in 3 weeks time? If it doesn't bother you, it's not going to jadi masalah, it is not a big problem, so relax, okay? Dan ujung-ujung sekali, saya selalu kata ada formula yang dinamakan good or bad is good. Saya ulang lagi sekali, good or bad is good. Cuba anda fikir-fikirkan apa maksud good or bad is good. InsyaAllah, that is one of the best. And my favorite is always breathing technique. Alhamdulillah. Thank you, bagi love dan share. Takut anda lupa nanti kan, saya nak kena pergi laju sikit ni. Tolong share ya, all of you, please give love. Thank you, put the thumbs up. And I'll go first. Bagi anda yang berminat dengan program yang semacam ini dan nak tahu lebih lanjut pula tu, tapi tak ada masa, anda sibuk lah katakan kan. So yang penting ialah senang je. Saya dah buat program online namanya VIP Well for Life Program. So apa you kena buat? You layari drnordindarus.com. Kat situ dia beri apa tu keterangan lanjut. Tapi yang penting dalam tu ada apa? Dia ada 12 bulan punya program. Setiap bulan saya akan hantar pada you. You buka je pakai password you tu, you akan dapat satu yang program yang full seminar, macam 1.5 jam. Seolah macam you datang seminar saya lah kan. Tapi you duduk kat rumah aje, kat mana saja pun tak apa. Dan 4 lagi dalam bulan yang sama tu, 4 program yang video pendek-pendek ni, 15, 16, 17 minit ni, saya bagi topiknya daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Dan program setiap bulan pun dia akan cover seolah-olah macam you nak tahu tentang masalah otak, masalah mata, apa tu sakit-sakit tiroid, macam mana nak sembuh daripada asma, orang yang buncit, orang yang sembelit, orang yang sakit arthritis, gout, dan sehinggakan yang serius seperti psoriasis, SLE dan juga apa tu masalah-masalah mental pun saya akan cerita. Dan yang paling penting ialah masalah kanser, diabetes, high blood pressure dan penyakit jantung. So you jangan risau, cuma tap in to drnordindarus.com, minta dan tengok kat situ sendiri explanation tentang Well for Life VIP, Well for Life program. Saya jumpa anda di puncak kesihatan yang terbaik.